Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ta'dzibu atrafil hadis juzuk pertama muka 95. Ya, juzuk pertama muka 95. 94. Yes. Alright. Tis'in wa khamsun. Muka 95. Tadzibu atrafil hadis juzuk pertama. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Baca lafalnya dulu dapat berkatnya. Bismillahirrahmanirrahim. Qalan nabiyyu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam awwalu zumratin tadkhulul jannata ala suratil qamari lailatul badri walladzi na ala asarihim ka'asyaddi kaukabin durriyin fis samai idoatan qulubuhum ala qalbi rajulin wahidin lahtilafa bainahum wala tabaghoda wala tahasuda. Rawahu Syaikhan an Abi Hurairah. Nabi Muhammad bersabda yang maknanya puak yang mula pertama masuk ke syurga itu berkeadaan rupa mereka itu sebagai bulan malam pertama, dan yang mengiringi akan mereka itu ialah bercahaya-cahaya sebagai bintang di langit. Hati mereka bersatu sebagai orangnya satu, tidak lagi berkhilaf, berselisih faham, ya, maknanya berbenci-benci, berdengki-dengki sesama mereka. Rawahu Syaikhan an Abi Hurairah. Hadis ini diriwayatkan oleh dua guru, Imam Bukhari dan Muslim, daripada sahabat Abu Hurairah. Alhamdulillah. Nah, begitulah ilmu yang Nabi sampaikan, ya, yang kita dengar, yang tak ada kitab kena tulis, ya. Tujuannya supaya kita dapat ilmu yang berkesan, ya, bukan ilmu direka. Ilmu kena datang daripada Allah, ya, yang disampaikan oleh Nabi. Kalau hadis seperti yang kita baca pada hari ini, mudah-mudahan ilmu yang saya baca Allah akan curahkan
nur ilmu itu masuk dalam hati kita. Ya, hari ini kita baca dan dengar, kita resapkan, simpan dalam dada kita sebagai panduan. Untungnya kalau kita duduk majlis ilmu dan dengar satu hadis, pahalanya seperti sedekah dunia dan seisinya. Ya, wal hadisu min sadiqin khairun minad dunya wa ma fiha min zahabin aw fiddah. Orang duduk majlis ilmu dengar satu hadis saja seperti sedekah dunia. Ya, harta dunia ini kita sedekahkan untuk fisabilillah. Itu pahalanya sama dengan duduk belajar hadis. Mana kena yakin. Ya. Kalau dunia entah berapa puluh bilion agaknya ya. Kalau duit dunia berapa bilion agaknya. Tak tahu ya. Tapi itulah, kalau kita nampak sekarang, besok nampak di akhirat ya. Seperti kita sedekah segala harta dunia. Ya, maknanya kita kena semangat. Ya, kita kena yakin. Ini adalah anugerah pemberian Allah Subhanahu wa taala kepada kita sebagai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apatah lagi daripada kita sebagai umat Islam. Setelah kita baca lafalnya dan maknanya, kita bincang, kita bermuzakarah, bertukar fikiran, apa pandangan para ulama-ulama tentang ilmu yang Nabi sampaikan itu. Ya, supaya kita dapat nur al-hadis itu. Bukan kita baca lafal maknanya saja, tapi nur, cahaya ilmu itu menyinari hati kita. Apabila hati kita disinari oleh Allah dengan nur hadis, kita akan nampak ya, ilmu Allah Ta'ala sangat luas. Ya, yakin. Jangan ragu-ragu. Dan kita berusaha untuk sampaikan kepada orang lain. Ya. Di antara kita nak ambil pengajaran melalui hadis ini, kalau Rasulullah beritahu tadi, awalu zumratin tahul jannah, masuk surga peringkat pertama. Ya, gitu ya. Awalu zumratin, pegolongan atau peringkat pertama, tahul jannah, masuk surga. Jadi besok orang masuk surga ada peringkat. Ada peringkat pertama, 2, 3, 4, sampailah entah berapa, tak tahulah besok. Pasal manusia daripada Nabi Adam sampai hari kiamat tak berapa puluh bilion ya. Sebab itu ada peringkatnya. Ya. Ataupun dibahasakannya masuk surga, ada yang cepat, ada yang lambat. Kalau orang yang tidak beriman, tak ada cara masuk surga. Ya, yang beriman. Orang yang beriman masuk surga pun bergantung dia punya imannya dan ilmunya dan amalnya. Kalau imannya kuat,
sempurna imannya, dia peringkat pertama tadi. Ya, yang lain masih tinggal di padang mahsyar belakang. Agak-agak lah kita ni kalau dengar atau baca hadis ini, kita nak peringkat pertama ke peringkat kedua ke peringkat belakang. Mesti jawabnya, aku nak peringkat pertama. Jadi siapa tandanya orang yang masuk surga peringkat pertama? Yang mula-mula masuk surga siapa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Yang mula-mula masuk surga. Karena pintu surga masih dikunci. Apabila Rasulullah sampai ke pintu surga, diketuk-ketuk, malaikat dari Ridwan yang jaga tidak nak buka. Tapi sebelum dibuka, ditanya dulu, siapa ni? Ya, ditanya dulu, bukan sembarangan orang. Ya, siapa ni? Ana Muhammadun. Aku ialah Nabi Muhammad. Kata malaikat, memang Allah tak izinkan untuk buka pintu surga untuk masuk, melainkan yang mula-mula sekali Nabi Muhammad. Tengok tu ya. Mengapa tak Nabi Adam, Nabi Ibrahim, terusnya Nabi yang lain? Ya, kerana Nabi Muhammad adalah Nabi yang teristimewa. Ya, Sayyidul Awalina wal Akhirin. Kalau kita baca tu, Nabi Muhammad ialah penghulu orang yang awal dan orang yang akhir. Sebab itu yang mula-mula sekali meresmikan surga ialah Nabi Muhammad. Ya, selepas Nabi Muhammad baru diikuti oleh umat-umatnya. Jadi umat Muhammad ni bertuah. Ya. Lepas Nabi Muhammad, umatnya. Umat Nabi Adam masih sana di jauh lagi. Jadi umat Nabi Muhammad diutamakan lebih dahulu. Ya. Jadi umat Muhammad yang masuk surga selepas Nabi Muhammad dibuka termasuk surga siapa? Inilah awalu zumratin yang disebut oleh Nabi. Ya. Peringkat yang pertama. Nabi Muhammad masuk, sebab itu diikuti oleh orang yang peringkat pertama, awalu zumratin tadkhulul jannah. Macam mana kita nak kenal pasti sekarang? Ini besok hari kiamat, bukan sekarang. Ya, berlakunya besok di hari kiamat. Apabila dunia dah iza zulzilatil ardu zilzalaha, dah goncang, hancur, barulah ada alam akhirat. Ya. Jadi ada yang masuk surga, ada yang masuk neraka. Ini diceritakan ni orang yang masuk surga. Ya, syaratnya kena beriman. Ya, syaratnya. Ya. Kalau masa kat dunia ni dia tanpa iman, Allah tak izinkan masuk surga. Ya, kullu ummati yadkhulunal jannah. Semua umat aku masuk surga, tapi syaratnya ada iman. Ya. Jadi masuk surga ni ada dia punya peringkatnya. Ada sebut di sini awalu zumratin, mula-mula sekali. Macam mana kita nak kenal pasti orang ni masih kat dunia tapi dia masuk peringkat pertama? Tengok, Nabi beritahu ala suratil qamari lailatal badri. Kalau nak kenal pasti, mukanya bersinar-sinar seperti bulan tanggal pertama. 13, 14, 15, 16 itu namanya Lailatul Badr. Ya, terang. Itu. Ya. Tengok daripada mukanya cerah.
Ya, pasal orang yang beriman ni mukanya akan cerah. Yauma tabyaddu wujuhun, mukanya akan bersinar-sinar. Ini orang yang nak jadi ahli syurga. Tapi yang pertama mula kali tadi seperti cerahnya bulan tanggal pertama 13, 14, 15, 16, 17 itulah cerangnya bulan, ibarat kalau mata kalau bulannya. Lepas itu wallazi ala asarihim, sebab tu diikuti pula orang yang kedua. Kurang sikit lah. Tadi terang macam bulan purnama ya. Lepas tu macam bulan yang ke tanggal 10, 11 tu. Tadi tanggal 13, 14, 15, 16 terang. Ya. Ini menunjukkan iman dia. Kalau iman dia kuat, amal dia, ilmunya banyak, itu ada harapan termasuk awalu zumratin. Mudah-mudahan seluruh umat Muhammad, apatah lagi kita yang baca hadir dengar ini ya, orang yang Allah pilihkan. Ya, tapi itu syaratnya kena cari ilmu. Ya, pasal apa? Kalau kita tak baca hari ini, kita tak tahu yang macam mana yang mukanya cerah. Lepas itu diikuti cerahnya ka asadi kaukabin durriyin fis sama'i idoatan. Kalau tadi macam bulan tanggal purnama, lepas itu diikuti seperti bintang. Bintang kecil kan, kalau bulan besar, namanya gitu. Ya, bintang yang di langit itu banyak kan. Ada yang bintang yang kecil, ada bintang yang sederhana. Ya, ada bintang yang berkelip-kelip, ada bintang yang tak kelap-kelip. Ya. Itu menggambarkan orang yang masuk surga lambat sikit. Pasal apa? Imannya kurang daripada iman yang pertama. Amalnya. Ya. Kita nak kenal pasti. Ya. Diterangkan oleh Nabi ya. Jelas tahu di sini ya. Kita nak kenal pasti macam mana? Kita nak dapat awalu zumratin dan seterusnya. Diterangkan kalau kita nak kenal pasti sekarang, ya, semasa kat dunia, ini berlakunya besok di hari kiamat. Jadi macam mana kita nak dapat awalu zumratin? Tengok diberitahu oleh Nabi. Tengok ya. Qulubuhum ala qalbi rajulin wahidin. Hati mereka macam hati seorang. Cakap ini panjang tapi tujuannya sikit. Maknanya cakap Inggeris boleh. You no problem. Artinya kita hidup kat dunia tak ada gaduh. Ya, sentiasa satu hati. Ya. Kita hidup sentiasa berbaik-baik, tak ada pergaduhan, tak ada perselisihan. Disebut oleh Nabi ala qalbi rajulin wahidin. Maknanya kita hidup sehati. Kalau nak faham lagi ya, sehati, sejiwa, bersama, berdua. itu sebagai membuktikan maknanya lah tilafah, kita tak ada perselisihan. Ya, tak ada percanggahan. Semua berjalan lancar. Ya. Tak ada suka mengatakan orang, memburukkan orang. Sentiasa menilai dan menghargai di antara satu sama lain. Suka tolong menolong, suka ingat mengingatkan. Itu semua adalah orang yang masuk surga awalu zumratin. Ya. Jadi kalau ada kita masa kat dunia suka gaduh,
ya, tidak suka bersepahaman, suka cari salah orang, tak nak cari salah sendiri, nampaknya takut peringkat yang kedua nanti. Ya, terserah masing-masing. Kalau kita dah dikasih ilmu oleh Nabi melalui hadis ini, kalau nak peringkat pertama, itulah tadi mukanya bersinar-sinar, tak ada perselisihan. La tilafa bainahum, cantiknya. La tilafa bainahum wala tabahuda, tidak ada marah-memarahi. Sentiasa muka ceria, tak ada marah, tak suka gaduh. Boleh? Kalau dulu pernah marah kerana daripada hari ini jangan marah, boleh? Walaupun dimarah, senyum saja. Boleh? Lagi-lagi kalau engkau yang ada ni perempuan ni, besok kalau jadi isteri, dimarah suami pun senyum. Alhamdulillah, suami aku boleh marah. Cumanya dia sayang. Boleh? Ya. Kalau tak tahu hari ini marah suami melenting. Tapi bukan kau lah. Jangan. Ya. Dimarah pun terima saja. Yelah, kalau aku salah terima. Aku nak betulkan. Seterusnya lah gitu ya. Jadi kita kena la tilafa bainahum wala tabaghudha wala tahasuda. Tak ada hasad dengki. Ya. Walaupun duit isteri dengan duit suami tak sama, tapi jangan dengki. Kalau boleh, suami isteri berkorban apa saja, gunakan dengan sebaik-baiknya untuk membina rumah tangga yang harmoni, rumah tangga yang disukai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, sebab itu diajar oleh Nabi. Ya, jadi dengan harapan pengajaran yang disampaikan oleh Nabi, khususnya melalui hadis ini, kita baca, kita dengar, kita bincang, kita muzakarah, amal dan sampaikan. Ya, sampaikan kepada sesama kita sebagai umat Islam, terutama sekali kepada keluarga kita. Kalau kita sebagai anak, kena sampaikan kepada ibu bapa. Mudah-mudahan ibu bapa kita tak ada pergaduhan, semuanya hidup berkasih sayang. Ya, sebagai contoh, misalilah ya. Jadi begitulah di antaranya. Pasal kita nak masuk surga peringkat awal. Ya, kita tak nak peringkat yang kedua, ketiga. Lagi-lagi tak masuk surga lah. Alhamdulillah. Ya. Inilah yang dimasukkan oleh Nabi melalui hadis ini, supaya kita kena ada ilmu. Ya, ini namanya cari ilmu, belajar. Ya, tak semua orang Allah kasih ilmu. Ya, Allah nak kasih ilmu, kita kena belajar. Subhanakala ilma lana illa ma 'allamtana. Maha suci Tuhan, kami tak ada ilmu melainkan ilmu yang kau ajarkan kepada kita. Jadi kita kena belajar, kena cari. Ya, cari ilmu melalui Al-Quran dan hadis dan ijma' ulama. Ya, baca Al-Quran, belajar Al-Quran, baca hadis, diterangkan oleh para ulama. Pasal ilmu ni kena diterangkan begitu, dijelaskan, diajak, dipujuk rayu, supaya kita boleh terima. Ya, jangan ingkar, jangan ragu-ragu. Ya, terima dengan baik. Kalau hati kita disinari dengan ilmu, hati kita akan terang, cerah. Itu tandanya orang yang hatinya terang melalui ilmu, duduk kat dunia tapi nampak akhirat. Ya, kita duduk kat dunia tapi ingat akhirat besok ada surga, ada neraka.
Ada orang yang masuk cepat, ada orang masuk lambat. Jadi nama kita nampak akhirat. Ya. Sebab kita cari ilmu, hati kita disinari dengan ilmu. Ya. Sebab tu kita kena cari ilmu, banyakkan ilmu, amal dan sampaikan. Ya. Supaya kita besok awalu zumratin tahulul jannah. Biar peringkat pertama. Ya. Lepas Nabi Muhammad terus di belakang Rasulullah. Ya, di belakang Rasulullah. Tak kira lelaki, tak kira perempuan. Ya, seluruh umat aku. Begitulah tawaran yang ditawarkan atau diberitahu oleh Nabi, khususnya melalui hadis ini. Kalau kita semua memahami bahasa ini, pahamkan hadis ini, simpan dalam dada kita. Satu hadis seperti kita ada harta dunia keseluruhannya. Masya Allah. Untungnya orang kalau ada ilmu. Ya. Seluruh makhluk Allah Subhanahu Wa Taala tak berhenti-henti minta ampun dosanya orang yang ada ilmu. Jadi orang yang ada ilmu ni cukup bertuah, beruntung. Kalau kita baca Al-Quran pun disebut oleh Allah, syahidallah annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu. Sambungnya apa? Wa ulul ilmi. Kan cantik ya. Allah pun beritahu melalui Al-Quran ya. Asal sebut malaikat, lepas tu wa ulul ilmi. Manusia yang dikurniakan ilmu, taraf dia. Kalau malaikat disebut yang pertama, selepas itu wa ulul ilmi. Jadi orang yang cari ilmu, orang yang ada ilmu, seolah-olah ya, dia punya tingginya, kedudukannya seperti malaikat. Malaikat adalah makhluk Allah Ta'ala yang paling istimewa. Tengok, di antara banyak-banyak makhluk, malaikat, jin, manusia, hayawan, seluruhnya. Tapi yang paling tinggi sekali siapa? Malaikat. Pasal dia tak pernah derhaka walaupun sesaat. Tengok. Makhluk malaikat ni yang paling ramai sekali. Ya, di antara banyak-banyak makhluk, malaikatlah di antara makhluk yang paling ramai sekali. Dan Allah jadikan malaikat ni tak ada yang derhaka walaupun sesaat. Ya. Begitu sekali tarafnya mereka. Mudah-mudahan orang yang cari ilmu ni diletakkan tarafnya syahidallah annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi. Wa ulul ilmi itu kena dipahami orang yang berilmu, orang yang cari ilmu. Ya, itu tarafnya seperti tingginya para malaikat. Masya Allah. Dan lagi dalam pengajaran hadis yang kita baca pada hari ini, kita kena ingat ya, kedudukan manusia bukan terletak pada harta, pangkat, kedudukan. Ya, kedudukan manusia bergantung sejauh mana ketakwaannya kepada Allah. Maknanya ketakwaan, ada ilmu dan diamal, itu namanya takwa. Kalau kita baca Quran dan sebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala, yang hafal ni dengar ya, ataupun tamat baca, inna akramakum indallahi, tak ada apa? Atqakum. Ya kan? Inna akramakum indallahi atqakum. Kamu manusia yang paling mulia sejauh mana ketakwaannya kepada Allah. Takut kepada Allah, ilmu ada dan diamal, itu namanya takwa. Tak kira lelaki, tak kira perempuan. Ya. Itulah orang yang manusia yang paling tinggi. Apabila
orang yang lebih bertakwanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya. Ini semua kita kena belajar. Kena bincang. Kena yakin. Kena amal. Dan kena sampaikan. Ya. Jadi harapan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala akan mudahkan diri kita untuk menuju ke arah bagaimana orang yang lebih tinggi tarafnya kepada Allah ialah inna akramakum indallahi atqakum. Ya, orang yang lebih bertakwanya. Ya. Kalau ditanya siapa itu orang yang bertakwa? Orang yang ada ilmu yang diamal. Ya. Kalau ada ilmu tapi tak amal, tak disinarkan orang yang atqakum, orang yang takut. Pasal dia ada ilmu tapi tak diamal. Ya. Jadi orang yang manusia yang ada ilmu yang diamal itu barulah dia jadi orang yang bertakwa. Ya. Orang yang takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Takut ni pun kena ada dua. Satu, zahiran wa batinan. Ya. Takut kepada Allah ada ilmu diamal yang nampak dan yang tak nampak. Ada zahir dan batin. Ya. Zahirnya kita amal, suruh sembahyang, suruh sembahyang sunat, dia sembahyang sunat. Itu zahirnya. Tapi dalamnya kena yakin. Ya, aku beramal adalah kerana Allah, bukan kerana nak pangkat, bukan kerana nak kepentingan dunia. Tak. Aku beramal adalah kerana Allah. Ya. Macam mana kita nak beramal? Kalau baca doa iftitah akhirnya apa? Qul inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Sambung? Kalau tak apa tak maksud dah. Sebenarnya tak nak cakap, tak baca tak. Sebelum baca Fatihah, baca doa iftitah, Allahu akbaru kabira, akhirnya inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sembahyang aku, ya, amal ibadah aku, hidup aku, mati aku, semuanya adalah kerana Allah. Lillah itu kerana Allah. Bukan kerana nak disanjung. Bukan kerana nak pangkat. Bukan kerana nak harta. Ya, tapi kerana Allah. Boleh faham? InsyaAllah boleh faham. Ya. Kepahaman inilah yang dikadaki oleh Allah Subhanahu wa taala, yafqahu qawli. Faham apa yang kita baca dan kita cakap. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Itu namanya orang yang memahami. Dia belajar tapi dia faham. Ya. Itu menunjukkan di doa Rabbi shrahli, sinarilah, terangkanlah dada aku ni, hati aku. Sadri itu dada, tapi yang maksudkan hati. Pasal apa? Dalam badan manusia ni yang paling istimewa hati. Pasal hati itu sebagai pesawat utama. Ya. Orang tu nak jadi baik, dibentuklah hatinya. Asal hatinya ada ilmu, ada amal, ada iman. Ya. Orang yang suka rendah diri, tak ada sifat sombong. Ya. Kalau dibaca hari tadi, la ikhtilafa bainahum wa la tabaghud wa la tahasuda. Kita tak ada suka bersisih faham. Kita sentiasa bersepahaman. Ya, bersamaan, berbaik-baik di antara satu sama lain. Boleh?
Malaysia boleh. Malaysia boleh. Jadi orang Bangla tak boleh. Boleh. Ya, jadi semua kita boleh. Kita menuju ke arah itu insya-Allah. Lagi ceritakan panjang tak habis. Ilmu Allah Ta'ala ni kalau kita belajar tak ada habis. Pasal ditegur oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, ya, wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Ilmu yang Allah kurniakan kepada kamu cuma terlalu sedikit sangat. Tengok. Walaupun kita ada rasanya kita banyak ilmu, tapi ilmu yang ada terlalu sedikit. Maknanya jangan sombong, jangan berbangga. Ya, kita ingat ilmu Allah yang ada terlalu sedikit sangat. Dengan kata bahasa wa ma utitum minal ilmi illa qalila. Maknanya kita jangan sombong. Ya, kita ada, kita amal, kita sampaikan kepada orang lain. Walaupun sikit. Ya. Kita sampaikan kepada orang lain, apabila orang tu boleh dengar, boleh tengok, boleh faham, boleh buat, pahalanya sama. Kan untung. Ad-dalu alal khairi kafa'ilihi. Orang yang mengajak, menunjukkan benda baik, pahalanya sama. Kan untung. Ya. Pokoknya lah, engkau ajak orang tu suruh supaya baca Qul Huwallahu Ahad. Dia pun baca hari-hari baca. Ya. Baca Qul Huwallahu 3 kali sama tak dengan baca 30 juzuk Al-Quran. Ya tak? Orang tu baca Bismillahirrahmanirrahim. Qul Huwallahu Ahad. Allahu Samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya. Dia dah ada ilmu dia baca. Sebabkan kau beritahu dia. Masya-Allah. Lagi-lagi kalau boleh tiap-tiap lepas sembahyang 11 kali. Inilah di antara orang yang mukanya cerah awal masuk surga. Boleh? Kalau boleh digalakkan. Kita suka baca Qul Huwallahu Ahad. Ya. Ruangkan masa. Contoh saja. Ya. Kalau kita ada ilmu suka baca. Tak rasa berat. Ya. Daripada bual kosong, lebih baik duduk. Kata bahasa orang Jawa, cakap Jawa ya. Masa ngeletak-ngeletak lah, daripada aku diam baca. Bismillahirrahmanirrahim. 1 kali, 3 kali sama dengan baca 30 juzuk Al-Quran. Kan untung. Masya Allah. Kalau kita ada ilmu, tak ada buang masa. Tahu? Orang yang ada ilmu, dia tak ada buang masa. Sebab itu turun ayat wal asri, demi masa. Ya, innal insana lafi, manusia ramai yang rugi. Tapi yang tak rugi siapa? Illal ladzina amanu wa amilus shalihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Yang tak rugi orang yang beriman dan beramal, kena sampaikan kepada kawannya yang benar. Ilmu kena sampaikan, jangan pakai sendiri. Kena sampaikan setakat mana yang kita mampu. Dah. Nanti takut-takut banyak sangat nanti ya. Ingat ya. Kita duduk baca ilmu sekejap, tapi Allah kurniakan ilmu itu tak dapat kita nak nilai banyaknya. Jadi kalau kau dengar macam ini daripada awal dari akhir tadi, barulah ilmu itu baru masuk dalam hati kita dan kita suka beramal. Tak rasa berat, suka saja. Kalau kita nak kenal pasti, kita ni ada ilmu kita suka, itu tandanya ilmunya diterima oleh Allah. Pasal apa? Suka. Boleh? Biasanya dengar Al-Quran hari ini dengar kata penyanyi. Boleh? Kalau hati sudah suka semua indah saja. Jadi kita suka beramal. Ya.
Apa saja amal baik, hati kita ada perasaan suka. Suka itu sebagai membuktikan kita amalnya ikhlas, kita ada ilmu dan kita tak rasa jemu. Ya. Dah cari ilmu dapat diamal. Walaupun sebanyak mana, suka saja. Ya. Apabila kita suka saja, itu sebagai tanda. Ya. InsyaAllah. Panjang kita, besok cerita lagi ya. Dapat sikit, tapi meresap di jiwa. Cakap Jawa boleh? Pen setitik, tapi tahu cakap Jawa ya. Biar sedikit, tapi berkesan. Nak dengar ceramah 2 jam setengah, tapi lepas ceramah sawaun alaihim, sama saja. Macam itu juga, gaduh lagi bisa kata lah. Yang bermakna tak ada kesan. Ya. Jadi balik cakap Jawa tadi, pen setitik tapi kemeletik. Biar sedikit tapi berkesan. Ya, jadi apabila kita memahami masih insya-Allah. Jadi sekian, besok bincang lagi ya. Dapat sikit tapi masuk tadi hadis yang kita baca tadi daripada awal hingga akhir ya. Elakkan sifat yang ditegur oleh Nabi tadi, la ikhtilafa bainahum wala tabahuda wala tahasuda. Elakkan daripada suka berselisih faham, elakkan daripada suka gaduh, benci membenci, elakkan daripada hasad dengki. Jangan ada hasad dengki, buangkan. Baca qul a'udzu birabbil falaq, akhirnya wa min syarri hasidin idza hasada. Itu dijauhkan sifat dengki, kalau ada dah kita buangkan. Insya-Allah ya, selalu diamalkan. Qul huwallahu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Ini semua ilmu. Insya-Allah. Shadaqallahul azim. Besok datang lagi, belajar lagi kalau ada sempat, insya-Allah ya. Mudah-mudahan Allah beri hidayah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma hina, baca doa hari ini. Allahumma hina bihayatil ulama il amilin rasyidin. Ya Allah, hidupkanlah kami orang yang berilmu, yang diamalkan ilmunya dan dapat petunjuk Allah. Ini Allah beri hidayah, tunjuk melalui ilmu ini. Banyak doa ni ya. Biasanya kita baca Allahumma arhamna bil Quran. Hari ini kita baca Allahumma hina bihayatil ulama il amilin rasyidin. Amin ya rabbal alamin. Syarakallahu alaihi. Dah, wallahu a'lam.